Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ingin bacakan keputusan terkini sehingga jam 7.30 malam untuk pemilihan Pergerakan Wanita UMNO Malaysia. Ketua Wanita UMNO Malaysia, Datuk Seri Syahrizat Abdul Jalil, setakat ini mendapat 17 bahagian. Terdiri daripada bahagian Hulu Terengganu, Bukit Bendera, Bukit Gelugur, Tambun, Ipoh Barat, Batu Gajah, Tapah, Tanjung Malim, Kepong, Jelebu, Jempol, Rasah, Teluk Kemal, Labis, Paguh, Keluang dan Labuan. Puan Raihan Sulaiman belum mendapat sebarang undi. Datuk Maznah Mazlan belum mendapat sebarang undi. Naib Ketua Wanita UMNO Malaysia, Datuk Azizah Dun, 12 bahagian. Datuk Suraya Yaakob, 5 bahagian. Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Saudara Khairi Jamaluddin, setakat ini mendapat undian daripada 13 bahagian. Bahagian Bukit Bendera, bahagian Bukit Gelugur, bahagian Lenggong, bahagian Tambun, bahagian Batu Gajah, bahagian Tapah, bahagian Kepong, bahagian Jelebu, bahagian Jempol, bahagian Teluk Kemang, bahagian Labis, bahagian Keluang dan bahagian Pasir Gudang. Saudara Roslin Syed Harman tiada undi. Saudara Irwan Ambak Khalid Izhar tiada undi. Abdul Karim Ali tiada undi. Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Khairul Azwan Harun, 5 bahagian. Muhammad Irwan Zulkifli, 3 bahagian. Jamawi Jaafar, 3 bahagian. Luqman Nur Adam, 1 bahagian. Ketua Puteri UMNO Malaysia, Mas Imiyati, 21 bahagian. Kuala Kedah, Pendang, Bali, Macang, Gerit, Paribunta, Taiping, Batu Gajah, Kuala Kangsar, Tanjung Malim, Bentong, Kepong, Titiwangsa, Seputih, Jelebu, Jempol, Seremban, Kuala Pilah, Labis, Tebrau dan Labuan. Jamilah Hanim, 6 bahagian. Simpang Regam, Pasir Gudang, Paguh, Subang, Merbuk dan Besut. Naib Ketua Puteri UMNO Malaysia, Zahidah binti Zarik Khan, 14 bahagian. Pendang, Merbuk, Macang, Besut, Bukit Bendera, Larut, Paribunta, Batu Gajah, Tanjung Malim, Titiwangsa, Jelebu, Rasah, Keluang dan Pasir Gudang. Nur Sabrina Muhammad Nur, 13 bahagian. Kuala Kedah, Baling, Hulu Terengganu, Kepala Batas, Bukit Mertajam, Gerit, Taiping, Kuala Kangsar, Kepong, Jempol, Seremban, Teluk Kemang dan Labis. Nazliah Ali, 6 bahagian. Bahagian-bahagian Datuk, Seputih, Kuala Pilah, Tebrau, Labuan dan Penampang. Keputusan semasa untuk Exco Pergerakan Wanita UMNO Malaysia. Nur Hayati binti Umar, 16 undi. Rosna binti Haji Abdul Rashid Sherlin, 15 undi. Armani binti Mahirudin, 15 undi. Nur Hayati binti On, 15 undi. Nur Liza binti Abdul Rahim, 15 undi. Rosna binti Kasim, 14 undi. Sharifah Azizah binti Said Zain, 14 undi. Jamilah binti Abu Bakar, 14 undi. Minta maaf, 13 undi. Rosni binti Zahri, 13 undi. Nur Aslina binti Zainal Abidin, 13 undi. Azizah binti Johor,
13 undi. Ros Suryati binti Alam, 12 undi. Noriah binti Mahat, 12 undi. Zaitun binti Mat Amin, 12 undi. Marulia binti Abdul Latif, 10 undi. Nuraini binti Ahmad, 9 undi. Rabiah binti Ali, 9 undi. Azizah binti Harun, 9 undi. Azihani binti Ali, 9 undi. Roslin binti Abdul Rahman, 8 undi. Keputusan semasa pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Fathul Bari bin Mat Yahya, 10 undi. On Hafiz bin Ghazi, 9 undi. Armizan bin Muhammad Ali, 9 undi. Muammar Gaddafi Jamal bin Jamaluddin, 9 undi. Jeffrey bin Salim, 9 undi. Dazma Shah bin Daud, 9 undi. Nazir Hussein bin Akhtar Hussein, 9 undi. Muhammad Najib bin Muhammad Isa, 8 undi. Rosawal Nizam bin Abdul Ghaffar, 7 undi. Azlan bin Abdullah, 7 undi. Muhammad Hazali bin Abu Hassan, 7 undi. Samsul Bahrain Putra bin Ahmad Sibi, 7 undi. Anwar bin Abdul Manaf, 6 undi. Syekh Ahmad Nafiq bin Syekh Abdul Rahman, 6 undi. Ahmad Mukris bin Ahmad Fuad, 6 undi. Muhammad Rafiq bin Naiza Muhyiddin, 6 undi. Khairul Firdaus bin Akbar Khan, 6 undi. Kamarul bin Saleh, 6 undi. Tengku Zuhri bin Tengku Abdul Aziz, 6 undi. Ibdillah bin Ishaq, 6 undi. Keputusan semasa pergerakan Puteri UMNO Malaysia. Nur Hidayah binti Muhammad Sahaimi, 31 undi. Azlina Azma binti Muhammad Azmi, 31 undi. Isfarina binti Muhammad Ali, 30 undi. Nur Asimah binti Mat Noah, 30 undi. Jun Artisha binti Muhammad Nazari, 29 undi. Nur Wahida binti Patuan, 29 undi. Mimi Haryani binti Alias, 28 undi. Nur Madiana binti Kamarudin, 27 undi. Asfalina binti Anwar, 26 undi. Azura binti Muhammad Afandi, 26 undi. Junaida binti Mat Ishaq, 26 undi. Nurul Huda binti Masidin, 26 undi. Nurmala binti Rasik, 24 undi. Nur Fahana binti Alham, 22 undi. Haziqah Nasirah binti Zulbahri, 21 undi. Nur Iza binti Hasan, 21 undi. Nur Hazrina binti Muhammad Hashim, 20 undi. Nur Huda binti Abdul Karim, 20 undi. Nasibah binti Ismail, 19 undi. Mariana binti Ayub, 18 undi. Sekian, terima kasih.